Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan di rumah. Anda sedang menonton Genomics Virtual Discussion di mana kita bantu anda untuk unlock your genetic potential. So, sesi kita hari ini, kita bertajuk The Importance of Knowing Your Genetics yang akan dibahaskan oleh moderator dan juga tetamu khas kita. So dengan itu, sebentar lagi kita akan bersama moderator kita Puan Hendrawati. Tapi sebelum tu, marilah kita mulakan pagi ini dengan Al-Fatihah. Okay, kita mulakan kita punya sesi hari ini. So, tuan-tuan dan puan-puan, saya nak persilakan Puan Hendrawati sebagai moderator jemputan kita hari ini dan beliau akan bersama kita sepanjang tengah hari ini, insyaAllah. Okay, Puan Hendra, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai Din. Hai Puan. Terima kasih jemput saya hari ini jadi moderator. Sehat ya. Okay Puan, so hari ni kita akan bincangkan tajuk apa ni, The Importance of Knowing Your Genetics. So yes. Boleh tak Puan mulakan sesi kita dengan introduce kita punya special guest untuk hari ni? Yes, yes, insyaAllah. Terima kasih Dan. Saya take over sekarang lah. So kita punya special guest hari ini adalah Prof. Prof. Datuk Dr. Muhammad Zaki. Prof. Dr. Muhammad Zaki ni antara orang yang prominent lah dalam bidang genetik di Malaysia ni. So and we are very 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 grateful dan sangat excited kerana dapatlah menjemput Prof. Zaki bersama kita pada hari ini. Okay, so macam Alhamdulillah Zah juga dapat slot dengan Prof ni sebenarnya. So mana Prof eh? Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah. Lama tak nampak Prof. Ya. Yeah. Prof kat mana tu? Ada dekat office, kat lab. Dekat lab buka apa PKP pun ada kerja lah. So student sekarang, so I need to be around juga at times. Okay. Prof, apa-apa pun kita nak cakap terima kasih. Thank you so much lah sebab Prof sudi bersama kita pada kali ni. And Prof ni actually adalah director untuk iPromise, iPromise di UiTM. Yep. Prof boleh cerita sikit tak pasal apa Prof, background Prof, apa iPromise buat lah. Okay. iPromise, okay, Assalamualaikum semua. Selamat pagi. First of all, thank you very much lah to Genomine, ya, Puan Enda dengan Cik Din kita kerana menjemput saya. Well, your compliment is a bit too high lah. Tak pandai pun. Saya pun orang baru dalam bidang ni. Yeah, just there's a lot more that we need to know about genetics. Yeah. Okay, I promise in short is itu nama dia punya akronim. The full name is Integrative Pharmacogenomics Institute. Okay. Institute ni ditubuhkan berdasarkan kita nak kaji tentang
jin dan ubatan. So because we were in the apa ni era whereby no drugs fit for all. There's no one drug that fits for all. So that is the thing, and people has found that the metabolism metabolism of drugs, food, and so on and so forth are very much influenced by the genes that one possessed. And for that reason, kita established this institute, and we start working on that and looking at the population in Malaysia per se, especially on the Malays, because the overseas tu banyak kajian telah dibuat, banyakkannya untuk orang yang berkulit putih lah, Caucasian. And untuk the Chinese population, China has been doing that, the Indian has been doing that. For the Malays dan orang di Kepulauan Sunda ni, ataupun Kepulauan Melayu or the Malay Archipelago, not much was done. For that reason, we embark on this project lah. Dulu kita fokus on pharmacogenomics, very very focused, gene dan drug. Apa drug? Drugs ni banyak yang dah ada, ubat-ubatan ni dah lama dah ada. Some of the drugs are good, tapi people found out that some of the drugs mean not useful for that person. For example, katalah saya mungkin apa ni, point dah ambil Panadol 2 biji dah cukup, it can heal your headache and so on so forth. Tapi to me, kalau 2 biji tu macam makan beras ya, ataupun nasi 2 ketua, tak ada apa-apa. So it's not that because maybe the drug ataupun Panadol is not good for me, but then my body need a higher dose. Because of the genes, the person that I have, more enzyme being produced and so on. So there are many reasons behind that. And tu kalau kita nak focus on that, banyak another. Okay. So that's we saw that bila kita work on that tu, kita tengok, okay, bila we start publishing, we found that certain drugs tu, the Malay and the Chinese here or the Indian, dia punya distribution ataupun frequency dia lain, percentage dia tu lain daripada apa ni, orang kulit putih. Katalah kita take for example lah, in short lah, macam HLA-B 1502, di mana yang ni adalah receptor untuk ubat yang orang nak buat untuk penyakit yang apa ni, yang behavior psycho sikit lah, carbamazepine, phenytoin sebagai contoh. These are good drug, tapi not everybody can take it. Not everybody can take the drug. Kalau ambil tu, mungkin yang tidak mempunyai gene yang apa ni, expression of the gene yang bersesuaian, enzyme tak mencukupi and so on, so receptor and so, banyaklah dia punya detail tu kan, tak bersesuaian, boleh jadi kesan sampingan yang amat teruk, di mana kulit dia jadi macam burn, terbakar, dan boleh memudaratkan, in fact can call death. So we embark on that, and we found that the Malay population in Chinese, about 14 to 15% of these people has that. Whereas in the Caucasian, very small, 1%. Indian pun, around 1%. So Chinese dengan Malay ni agak tinggi, 14-15%. Again, so ni bagus. So before we bagi doktor, bagi tu, kita mencadangkan, menasihatkan doktor supaya membuat genetic testing yang diwujudkan oleh apa ni, I Promise ini, untuk apa ni, menengok sama ada patient tu sesuai tak ambil ubat ni. And alhamdulillah, it has helped lah. What we have been receiving from some hospitals yang mana tahu tentang apa ni, test yang kita ada ni, and apa tu, dia orang hantarlah sample to us, we did for that. For them, and this patient works out better. Itu secara secara sinopsis dia lah, secara orang kata superficial dia. The mechanism tu ada, ada publish and so on so forth. Ya, itulah Puan Henda tanya sikit tentang iPhone ni, ada banyak. And from that on, we move more. We move higher, whereby bila in the year 2000, first human genome telah di peta.
people it was overwhelming punya apa ni excitation from all over the world, over the medical punya apa ni arena, lepas tu biology semua excited. Yes, now we has unraveled the genome of this human. Now we can study more, only with 1%, but that 1% represents to a certain extent the whole 7.6 billion population at this point of time in the world. Yeah, can represent. Yeah, and that thing, that time it cost 2.3 billion USD to sequence. 1%. Wow. It took about 13 years to do. It took about 13 years to do so. It involved, I think, banyak apa ni, researchers from all over, from UK, from US, from Japan, from Russia, from Israel, you know. But in 2011, saya dan Prof T telah memohon kepada universiti, kami, justification kami, kami kata genom orang putih dah ada, genom India dah ada, siap, Korea dah siap, China dah siap, African dah siap, kita tak ada lagi genom orang Melayu. Okay, so we minta some fund and also facilities to do that, and everything was done dekat in our lab. And alhamdulillah, basically we were the first group juga yang publish the whole genome of Malay. And but at the same time, nak kata the first group pun in the world pun tak boleh nak kata, because at the same time University of Singapore, National University Singapore publish juga serentak pada 2013. So serentak, so sama-sama kan whole genome eh. Saya tak boleh nak clean lah. Still can clean lah. Join. Okay. Then after that, NUS dah memberikan kita the genome. Kita ada duit limited. Kita only sequence satu ya. Tadi I was saying you 2.3 billion USD. Kita buat dengan RM150,000 Malaysia saja. So Allah, you could see, okay, that what I'm trying to say is that because with the improvement in the technology, know-how and so on so forth, there was a marked reduction in the sequencing. Marked reduction in the sequencing. Okay, and US has more money, we did one, we did 100. But alhamdulillah, this the surrender the Malay genome to us. Now we can study better. Okay. Wow. Okay, bro. Yeah. Okay, bro. Memang menarik. Memang menarik dan saya rasa memang I promise ni memang promising lah. Cuma ni sekarang ni kita nak start dulu sebab kita punya audience sekarang ni not necessarily orang yang background dia memang dah tahu. Macam saya dengan Prof memang kita dah tahulah genetik tu apa. Tapi ada juga sekarang ni since genomi ni dia punya subscriber kebanyakannya adalah parents. Dan parents ni ramai juga yang background dia bukan background medical. So kita nak bercakap dengan bahasa layman. Kita jom kita bagi tahu dekat parents-parents ni genetik ni apa sebenarnya. Bila dia cakap pasal kalau kita lah, kalau kita orang-orang medical cakap gene. Gene kan. Parents ada kata jin tu apa? So secara layman ni genetik ni apa ni sebenarnya Prof? So kita nak bagi tahu dekat parents lah. Sila Prof. Genetik yang ni genetik ialah asal daripada bahasa Greek. Bahasa Greek yang bermaksud apa ni, origin. Asal. Okay. Itu kita tak boleh nak ubah dah genetik tu, so kita kena terima pakai genetik lah, bahasa Melayu ke bahasa apa pun sekarang semua guna perkataan genetics ya. Betul. Okay. Dalam English kita sebut gene, Melayu sebut gen. Tu. Tapi ejaannya tu lebih kurang sama. Melayu G-E-N. Orang putih G-E-N-E-S, gene lah. G-E-N-E. Okay. But basically genetik tu adalah satu bidang kajian daripada biologi yang mengkaji tentang gene. Lepas tu kelainan di dalam gene tersebut, genetik, dia panggil genetic variation, dan juga hereditary, iaitu hereditary maksudnya keturunan, iaitu basically tiga area, big area lah di dalam kajian genetik ni.
Okay. Dan okay, kenapa sekarang bawa orang banyak minat? Dulu orang pun minat tapi hanya golongan tertentu saja. Okay, genetik ni telah dikaji sedikit sebaring kasing, kan? Telah dikaji semenjak tahun 1884 oleh Gregor Mendel, ya, dia study tentang tumbuhan. So basically tumbuhan tu dah lama orang kaji. Bila kita tanam pokok apa ni, orang kata kita semaikan biji tu, dia tumbuh. Dia sama dengan asal di mana biji tu dah ambil pokok asal. So dia menarik minat. Okey, kaji pengkaji-pengkaji di ni macam Mendel dan orang di Eropah tu, kenapa, macam mana ni biji ni dia satu bahagian daripada pokok tu bila tanam jadi pokok yang super. Okey. Dan lama kelamaan pun bila masuk ke bidang perubatan pula atau pembanis dia, orang kata okey, actually persenawaan antara lelaki apa ni sperm dengan tu is also a cloning, kan? Ada sebut orang sebut cloning. Actually itu dah jadi tadi ni, dah when a man and woman make love, sperm and ovum, that is cloning basically. Itu prinsip dia, kan? Okay. So basically genetic is the study about this, the old apa ni, origin of human. Sekarang kita panggil all human. Pasal apa? Gen tu terdapat di dalam badan manusia, and gen ni lah menjadi yang mengawal atur semua tentang manusia tadi, human tadi, perangai kita, rupa parah kita, okay, bila kita makan jadi apa, and so on so forth. Okay, itu secara ringkas dia lah. Okay. So basically kan, macam apa nak cakap lagi, ya? So basically genetik ni macam kita nak senang cakap macam mana, sometimes apa benda yang diturunkan, kalau kita cakap dari segi keturunan lah, kan? Keturunan. Ya, keturunan. Selalu orang selalu cakap penyakit keturunan, itu benda tu adalah, itulah sebenarnya genetik, kan, bro? Macam orang cakap kalau kita ni ada penyakit ni mungkin disebabkan parents ada ke, atuk, nenek ke. And dulu saya, yang saya faham lah, kan, dulu orang semua cakap pasal ni je, tau, pasal penyakit je yang kalau orang kaitkan dengan genetik. Tapi sekarang ni orang dah makin faham yang sebenarnya kebanyakan benda is all about genetik sebenarnya. Rupa you, perangai you, betul tak, bro? Betul, macam betul. Mana you behave, actually it's all about genetik, kan, bro? It's really betul. Interesting how genetik ni sebenarnya memainkan peranan on what kind of person you are, kan, bro? Betul. I mean it's really menarik lah sebenarnya. Okay, so kita move kepada next question. Macam kita tahu genetik ni adalah benda yang memang kita ada, kita dapat daripada keturunan genetik. Tapi ada keadaan yang kita tahu juga environment pun mainkan peranan, kan, bro? So ada environment kita ni boleh influence kita punya genetik. Contohnya kita ni ada genetik gemuk. Tapi adakah environment kita mempengaruhi sama ada kita akan jadi gemuk atau tidak? Macam tu. Environment ni mainkan peranan yang besar tak dalam genetik? Okay. Bila you cakap tentang environment ni, dalam sains dia bagi pada dua, internal environment dengan external environment. Internal ni macam ya kita katakan hormon kita pun part of the internal environment, ya. Ring ni punya ni, kan, ataupun itu dipanggil internal lah. Kalau external pula ni macam pressure atmosphere yang ekstrim. Drugs, ambil drugs, chemicals, exposure to chemical, radiation, all this are external punya environment. Then people also has, macam you sebut tadi point dah tentang gemuk, kita ada gemuk jin, kan? Macam mana kita boleh diinfluence untuk jadi kurus, is it? Okay, kalau ikut ni, kalau ikut dasarnya, kalau dia ada jin gemuk, dia akan tetap jadi gemuk lah, kan? Ya, betul. Tapi ada seorang orang jadi gemuk, kadang-kadang gemuk is beautiful, macam di setiap negara tu orang kata kalau bila dah kahwin tu, kalau isi dia tak jadi gemuk, maksudnya suami dia tu tidak menjaga dia dengan elok, tak bagi cukup makan, tak jadi mewah, and so on so forth.
So kegemukan ataupun habis itu melambangkan kejayaan pada rumah tangga sebut, pada keluarga. Okey. Macam tu. Tapi kalau misal kata dia tu jin kecil, jin kurus, jantina ni susah nak jadi gemuk. Susah juga nak jadi walaupun dia makan banyak mana macam you. I don't think you are gemuk. You makan, I tengok you makan banyak tapi duduk macam tu juga kan. Okay. Tapi ada setengah orang tu bila ada jin gemuk tu ada, dia makan sikit pun, dia makan macam you makan, teruskan kebulatan dia akan ni tapi setengah orang cantik. So apa yang saya kata ni, jangan kata gemuk tu tak cantik. Setengah orang tu memang cantik kan. Ada kawan saya seorang, dia memang dia pilih bini dia, dia kurus ya. Dia nak bini yang gemuk. Dia kata dia happy dengan bini yang gemuk. Okay now. Tapi kalau misal kata you ada gigi gemuk, of course dia walaupun you makan sikit tu selalunya dia akan membesar jugalah. So dia nak jadi kurus. Macam mana nak jadi kurus? Dia punya stress pula dah. Dia exercise. Dia exercise. So it's an environmental punya influence tu, exercise tu. You berjalan dengan angin dia apa, dengan naik apa ni, treadmill and so on so forth. Then pemakanan you control. Makan pula ubat yang slim. All this internal, itu adalah environment tu. Environment ni bukan saja angin, udara ke ni, bukan saja. Pemakanan, chemical dari luar, itu pun juga di consider environment. And this also boleh membuatkan seseorang yang ada jin ni, dia tak jadi gemuk tapi jadi ni, jadi slim lah macam yang dia minat ataupun dia nak. Okay. So I mean it's a very good ni lah kan. Okay Prof, kita rehat sekejap. Prof boleh minum air ke apa, saya pun nak minum air, terhaus sekejap ni. So Din mungkin boleh ada announcement yang Din nak buat sekejap. Sekejap ya. I pass tu pada Jin sekejap. Suara Din tak ada tu. Betul tu puan. So untuk audience yang ada di rumah, sekarang ni kalau you guys dah follow kita dekat social media, kita tengah buat surprise giveaway. So yang surprise giveaway ni, siapa yang nak kena DM kita alamat email address ke kita punya Facebook. And then cuma yang terawal saja yang kita akan bagi satu promo code yang kita akan ni lah, habis session ni kita akan reveal dia punya giveaway. So saya ulang semula, just email kita, DM kita alamat email dekat kita punya Facebook, and then selepas session ni kita akan hantar satu promo code untuk anda ni lah kita punya surprise giveaway. So so puan, I serahkan back to you. Okay. Okay, kita move on to next topic. Okay, Prof. Mana Prof? Ya, ada. Okay, ada. Okay, kita move on kepada next topic. Okay, next topic ni, sekarang ni kan Prof, yang saya rasa kalau kita cakap pasal genetik, aplikasi of genetik ni, mostly orang memang nampak aplikasi dia kepada pharmacogenomic. It's really advanced and dah digunakan pakai dengan begitu, kita panggil dengan begitu cemerlangnya lah, orang semua dah accept pharmacogenomic. And I think dekat negara luar, nutrigenomic pun dah makin orang accept. Cuma kat Malaysia mungkin kita tak perasan sangat ataupun saya yang tak perasan, okay? Tapi I rasa nutrigenomic pun semakin berkembang. Orang dah semakin, dietitian pun dah semakin nak adopt nutrigenomic, nutrigenetik ni. Tapi in selain itu kan Prof, in 10 years, you rasa apa lagi aplikasi genetik ni yang akan berkembang? Apa lagi aplikasi dia yang kita boleh, selain nutrigenomik, selain pharmacogenomik ni, apa lagi genetik ni dia beri aplikasi yang boleh in 10 years lah you rasa, yang you nampak? Okay, Puan Nanda. Apa ni, sebenarnya ada sikit dah nak perbetul sikit tu. Actually pharmacogenomik di Malaysia masih lagi kurang begitu ni, Malaysia and this part of the world, Southeast Asia masih lagi tidak menggunakan pharmacogenomik banyak lagi. Sepenuhnya. Because
Ya, sepenuhnya. The reason being kan apa ni, kajian tentang kajian is one thing, tapi maklumat tentang jin setiap etnik itu tidak dikaji dengan meluas. Okey, saya nak beritahu kan semua ni yang penonton yang ada ni. Macam saya katakan tadi, kita ada 7.3 bilion manusia atas muka bumi ni. Ini yang hidup lah, itu anggarannya. Antara kita, antara satu sama lain, perbezaan dia ialah 0.1% sahaja. Maksudnya 7.6 bilion manusia ni mempunyai persamaan yang sama 99.9%. Itu yang dikatakan. Okey. Dan individu tu ada 30,000 jin dan 3 bilion nukleotida. Nukleotida ni apa ni, unit-unit asas yang membina kita. Tadi yang puan cakap tentang upah para kita, rambut kita, warna apa ni, bulu mata, hidung kita mancung ke ada, pipi tersorong ke ada, tinggi dan apa semualah. Okey, itu yang jin yang mengawal ator kita. Okey. Then Farm Kujumik, walaupun di negara barat dah jadi mandatory, tapi Malaysia belum lagi. Okey, hanya sesetengah doktor, sesetengah farmasis, sesetengah pengamal perubatan yang tahu sahaja yang memohon ujian ni. Okey, tak semua. Okay. Pasal kenapa this part of the world masih lagi tertinggal dalam bidang tu, dia masih guna pakai yang maksalahnya. Kalau ikut kan, you are pharmacist Wanda, you bagi ubat pun, you tahu kan masa time you belajar and so on so forth, apa ni, bekerja hospital pun mengikut apa yang diterbitkan, yang dinyatakan oleh pengeluar ubatan. Dia tak beritahu pasal ni, pharmacogenomic kena buat genetic test semua dah. Sebab tak tu kadang-kadang dia tu agak tidak baik seperti macam di US, di UK, di France, di Germany, whereby they are practicing this. Okay, coming back to that. Bila orang nampak, researchers nampak keberkesanan pharmacogenomic ni better. Okay, there was not much apa ni, ill effects. Ill effect ataupun sakit yang terbitan daripada salah makan ubat ni, orang kata, wow, genetic is really something that is better than that. What about food? Then people start to say, yeah, rupanya gene ni, dia boleh berperanan tentang pemakanan yang sebab. Okay, now for that reason, to cut the story short, you tengok dulu orang Jepun pendek-pendek ya kan? Rendah-rendah masa Tok Wan you lah. Masa time you ni agak muda lagi pada you banyak kan? Baru 65 tahun kan? Mak saya, ayah saya pernah bercerita, orang Jepun dulu mari pendek-pendek, kenapa sekarang ni tinggi-tinggi? Because they have moved into a better lifestyle, they know about their genetic better, they have been taking good food. Good food tu bermaksud that food may be good to you, may not be good to the other person. So good food bermaksud berdasarkan keperluan badan dia. That mean what does that apa yang menyebabkan keperluan badan tu? Gene yang kita ada. Okay? Gene yang kita ada tu bersesuaian dengan makanan yang kita makan. You are very right there. So now we are moving ahead. So di Malaysia pun kita I promise dengan genomai pun kira mengorak langkah ke arah tersebut. To build a better nation. Jadi orang Malaysia yang lebih baik, dari maju, dari segi kita punya ni, at the same time dia akan juga mengawal ataupun berperanan dalam kita punya pemikiran, pertumbuhan kita dan sebagainya. Okey, kalau tengokkan dalam ni sekarang pun ada sebut kanak-kanak Malaysia ni didapati satu daripada lima orang are stunted. Stunted maksudnya ketot, rendah. Kan, kalau kadang-kadang advertisement dia keluar, that is very alarming for a Malaysian country like Malaysia, supposedly to be maju, supposedly to be developing, to be a negara maju, shouldn't be having 1 in 5, that is high. Kalau 1 in 5 dia tu bagulah ni, tapi so makanya di kaitkan dengan salah pemakanan.
Tapi macam saya kata tadi, macam you pun kata tadi kan, nutrigenomic is another area yang kita perlu lihat. Pasal tak semua pangkat yang kita ambil itu bersesuaian dengan kita. Okay, correct. Saya contoh yang pernah kami buat lah. Okay, now. Sebagai contohnya, okay, kita pernah menjalankan kajian ni untuk, ini selepas kita hasilkan apa ni, buat sequencing, penjujukan genom Melayu and orang asli semua kita kaji, adalah certain genom bersesuaian dengan masyarakat kita, dia punya frekuensi kedapatan dia banyak dalam masyarakat Melayu. So kita design test, ujian yang bersesuaian, dan kita pakai dan di kalangan atlet kita, umur 13, umur 17. Jadi bila kita buat kajian, rupanya setiap seorang tu 84 pemain bola sepak tu berlainan dia punya keperluan. Makanan dia berlain, lepas tu exercise yang diperlukan kawan tu pun agak lain. Ada setengah exercise because at this point, semua sama tau. Semua sama. Tapi orang tu tidak bersesuaian untuk buat exercise tu, mungkin apa, dia boleh incur, boleh menyebabkan injury. Dia kena ubah. Untuk bina dia dengan, untuk menjadi lebih hebat, lebih bagus, dia kena pemakanan setelah. I think kalau saya sebut Lionel Messi, semua orang kenal kot. Puan Henda kenal siapa? Betul? Lionel Messi? Apa main? Okay. Mesti kenal. Mula apa ni, Barcelona supporter dia dekat Argentina tu, dia ketok-metok dia. Kecil dia budaknya. Tapi dia punya skill dia tu hebat. Dribbly and so on. So Barcelona nampak ke kemampuan dia ni. Adopt him, take him back to Barcelona, take him to Barcelona, buat semua all this genetic testing apa semua, tengok, look at him. Dia lebih kurang tinggi sikit pada saya kot, tapi tak tinggi mana, tapi dia punya ball control, speed dia, kestabilan dia and so on, semua is fantastic. Kalau orang tinggi-tinggi. Sama juga dengan Maradona, ketok dia. Kan? All this play important ni. Because why? They know about him personally. Apa yang sesuai, exercise apa, pemakanan apa, and so on and so forth. Okay. Your question, what will happen in the next 10 years, is it? Yes. Next 10 years, I tell you, I don't know what about in Malaysia, but in other countries, what people are talking about is sharing another macam credit card. Credit card. Dalam credit card tu, semua maklumat individu akan ada. Tentang ubat apa yang you boleh makan, yang tak boleh makan. People have already met dah, tengok dah gene apa you ada lah situ. Apa ubat yang, kalau you sakit ni, apa ubat yang sesuai. And so on so forth. Possibility penyakit apa yang you mungkin akan dapat. Kalau tidak dikawal, tidak dijaga dari awal. Apa macam mana kita nak jaga? Pemakanan. Okay, exercise. Rehat dan sebagainya. Semua tu dikawal atur oleh jin. Allah dah bagi semua ni. Cuma kita yang tak study. Bukanlah kata benda tu takdir tak. Takdir is another thing. Semua dengan izin Allah. Tapi dia benda bagi ruang untuk kita ni. And it is happening. In somebody. Okay, I tengok kita punya collaborator kat India. Tapi yang ni terjadi di kalangan elite lah. Dia dah bawa kad tu lah. Pergi kat hospital, kat farmasi, tak masuk situ, okay. You sesuai untuk makan ubat ni sebagai contoh. Itu saja. Wow. Sekarang people, okay, that will happen in next 10 years. Okay, in the next year. Di mana tiap-tiap seorang tu dengan asasi kemajuan teknologi, sequencing, penjukkan, harga akan menurun. Ingat tadi 2.3 bilion, masa time saya buat orang Melayu 250, saya buat orang asli 85,000. Lepas tu buat semakin bulan dari 25 and so on, sekarang dalam 10,000 like that. Sebagai contoh. Whole genome, you know about something. One fine day, ini yang yang masing-masing gegasi apa ni, teknologi dalam sequencing penjujukan ni tengah berlumba-lumba untuk menurun kepada 1,000. 1,000 takkan kita tak nak sequence diri kita. We want to know about everything. We want to, kita, ya, Allah kata bila sampai masa dia akan mati. Tak apa. Memang it's true. Tapi apa yang boleh melambatkan, mengurangkan, kalau kita berdoa banyak-banyak, kita berdoa, Allah saja yang tahu. Okay? Tetapi kalau kita nak mati itu, kita tak nak mati sakit teruk sampai menyusahkan orang. So, betul. Kita nak jaga along the way kesihatan kita dengan kemampuan yang kita ada.
Okey, kita tak sebut tentang mie ayam. Ya? Prof, the way tadi you cakap pasal Lionel Messi semua tu kan, saya terstruck tau dekat otak saya. Maksudnya, after this, kita dah boleh ada satu macam, kalau you nak tahu sama ada you ni akan jadi pemain bola yang baik. Maksudnya, application dalam sport pun, genetic will play a big role kan, Prof? Sebab has, lepas ni yes. Boleh tahu dah. Yes. Okay. Usain Bolt, orang tahu dia ada satu gene panggil ACTN3 gene. ACTN. Kita dah, dia pula dah test tu in fact. Okay. Usain Bolt ada multiple copies of these genes. That mean dia berlatih sikit dia, dia akan lari laju. Kalau saya nak lawan dengan dia, saya kena berlatih tiap-tiap hari sampai banyak. Because I don't have that gene banyak. I ada satu copy je. Boleh lari lah. Tapi bila maksudnya berlipat ganda gene tu, dia lebih menguatkan dia punya kekuatan dia, power dia ada. Ada satu, ini orang nak kaji lah. Satu lagi kaji ialah Lance Armstrong, dia pengayuh basikal yang hebat tu. Tapi after that, people around that, dia berlatih dalam berapa, tak sampai 2 tahun. Dia jadi world beater. Ada seorang tu yang dia kaji, another friend tu, he's a British, another friend, berbelah tahun. Kalau tidak, kawan ni duk lead. Tapi bila Lance Armstrong masuk, people were surprised he could beat him. You are very right. Wow. Sekarang, okay. Masa saya dengan Prof T dan tim kita pergi ke FAM, Football Association Malaysia, kita pergi dekat Bukit Nadia lah, Majlis Sukan Malaysia. Kami berjumpa dengan masa tu ada satu program dipanggil National Football Development Program, NFDP. NFDP. Masa tu dia punya CEO was Cik Safirul, and pelatih dia, jurulatih dia adalah Mr. Lim Tong Kin. Lim Tong Kin ni adalah pelatih pada second club atau amateur club daripada Bayern Munich. Pernah dengar kan? Bahendra pernah dengar kan? Bayern Munich dari Germany nombor 1. Kira hebat lah kan? Ya, yeah, hebat lah tu. So bila saya pergi dengan pelatih pergi cakap yang kita ni, dia kata why didn't you come earlier? This is what other clubs are doing. Chelsea are doing, Liverpool are doing it, Manchester United is doing, Bayern Munich is doing. So, they go by the, and satu lagi, apa ni, China, Winter Olympic, they screen semua dia punya athlete. Dia buat whole genome, dia kaji. Dia ni endurance ke, tak endurance ke, apa semua, then they itu yang dia orang duk menang tu. It's high time for us. So, as a wrap up lah untuk genetik ni, actually in 10 years, kita punya the way kita choose athlete akan different. The way kita, maksudnya the way, sebab kalau kita dapat choose athlete kita dengan genetik ni will help mengurangkan banyak budget, maksudnya kita punya landscape pemilihan atlet negara ni akan jadi different lah kan, Prof. Kan? Ha. Yeah. Itu satu part. I nampak satu lagi adalah contoh dari segi kita nak membesarkan anak-anak pun, saya rasa when we know the genetic of the kid, I mean it's not just about macam mana nak manage penyakit, tapi juga macam mana kita sebagai parent can help our kid dan macam mana kita nak mengenali anak kita tu pun akan jadi berubah dengan adanya kemajuan dalam genetik ni. Betul kan, Prof? Betul. So tapi isu sekarang adalah ramai lagi orang di Malaysia, macam you cakap lah, walaupun farmakogenomik dekat satu dunia ni dah maju gila-gila, tapi kat Malaysia dia masih terkebelakang. So macam mana kita, in your opinion lah kan, macam mana kita nak increase awareness di kalangan Malaysian? Kita cakap specific Malaysian lah, macam genomi, we are taking, macam genomi sekarang, apa yang kita buat live semua ni ada satu cara kami untuk bagi awareness kepada orang ramai lah. Tapi apa lagi cara lain yang you rasa boleh digunakan untuk increasekan pasal genetik ni di kalangan Malaysian? Itu okay. Yang tu kena ada apa ni, peranan government pun kena kuat juga. Kerajaan mesti mengambil sikap yang positif terhadap untuk ni. And alhamdulillah, to be honest with you, sekarang
apa ni, precision kan, kami punya tagline is precision health. Okay, precision covers lah, okay. Medicine sebelum nak sakit tu kita dah jaga. Okay, sekarang pendekatan dan dia difahamkan kabinet dah lulus and this year government has embarked starting to work on dia panggil precision medicine. Precision medicine is basically using genetic. So this is a starting point. I think akan lebih maju. And kabinet dah lulus dan Akademi Sains Malaysia pun dah lulus. Dan Kementerian Kesihatan Malaysia telah diberi mandat untuk meningkatkan precision medicine. So bila masuk dekat precision medicine ni, dan apa yang I buat, yang you buat and so on so forth will be the thing. And hopefully, okay, kalau nak harapkan government to take the lead beberapa tempat yang ada ni. So insyaAllah you, me and a few other players yang terlibat di dalam apa ni, memajukan genetik ni sebagainya ni will be akan di orang kata diterima pakai lah, orang pun insyaAllah akan agak ni, because why as I said tadi dah nampak sangat dia punya apa ni apa tu kepentingan dia, because why it could save a lot of money. Nampak belah awal dia yang agak mahal, tapi in the long term sakit kurang, apa ni, populasi lebih hebat, kita pun anak kita. Tapi okay, ada one thing just a short ni, kita tak boleh ni macam mak pak kita nak jadi anak kita semua jadi doktor, semua jadi farmasis, semua jadi engineer, tak boleh. Dia dalam badan kita, dalam kita juga menentukan apa area yang agak sesuai untuk budak ni. Exactly. And he or she take up that one, he or she will be an excellent person rather than forcing her to be what the mother and father wants to be. Betul? Menarik. Sebab bila ni cakap macam tu, bukan setakat lot of money boleh di, bila kita cakap kan, memang dari yang kita nampak pasal save duit lah. Itu dari segi, kalau kita tengok dari segi penyakit semua kan. Tapi kan, okay, since Genomi ni adalah macam kami, kami yang memang fokus kepada kid potential. Macam you punya tadi precision, apa tadi precision? Health. Ours is unlocking genetic potential for kids. So kita kan, kita punya focus is not really, memanglah kata nak save money semua kan, tapi kita juga, kita punya vision adalah untuk melahirkan Malaysian kids yang, you know, emotionally dia punya potential dia naik. And then sebagai parents pun, macam saya sendiri parents kan, sometimes kita ni nak bantu, kita ni nak kenal anak kita, tiga anak tak sama semua kan. Betul. So if we know dia orang punya behavior before, maksudnya sebelum dia besar tu kita dah tahu anak kita ni jenis macam mana. It's really hard parents sebenarnya. So bagi Prof lah kan, how would you recommend parents untuk tahu genetik kanak-kanak, anak-anak dia sendiri ni? Essential tak untuk dari segi parenting ni? You rasa adakah mengetahui genetik anak-anak ni akan membantu parents menjadi parents yang lebih baik untuk anak mereka? In your opinion lah, I mean, for me memang I rasa I dah buat satu and it's really helped me to know my kids. Dah kuranglah sikit I jadi singa kat rumah. Kurang hijau sikit lah sebab kalau dulu I angin lah. Tapi once I get to know dia punya, I tahu anak I ni macam mana jenisnya, reward, macam nak ni. I think it's really really helped me. But for you lah, you rasa macam mana? Okay, tadi ada correction sikit lah what your statement yang saya kata menjimatkan tu. Bukan jimat dari segi kita buat genetic test ni, in the long term maksudnya. Sekarang I nak ambil sikit. Okay, you tengok kan bila orang sakit, sakit dia terpaksa ambil MC, masuk hospital. So government has to plan a lot of that. Lepas tu drug pun duk trial and error, antibiotic trial and error tu, burden is on the government. Kalau yang yang swastanya burden on yourself. Betul tak? Sendiri kena yang gelak tu insurance company. Tapi hospital yang duk terima. Tapi kita ni, okay. Tapi kalau dari awal tu kita
spend some money, which is not much, untuk buat genetic testing macam terlibat ni, dan kita juga duk buat pelibatan kita dalam ni. Kita buat dari awal tu, we spend that money, tapi in the long term tu kita save. Why kita save? Kita beli kita. Apa ubat yang sesuai, makanan sesuai. Kalau kita sihat, makan sihat semua, kita kuranglah sakit. Sakit pun sakit sikit-sikit lah. Macam orang lain juga lah. Demam, batuk, itu sikit. Tapi taklah sakit yang serius. Okay, now. In terms of macam anak-anak tadi, you could see. And I strongly believe. Okay, I nak cerita one case. One day I receive a phone call from this father. Dia kata anak dia gini-gini. Anak dia memang hebat. Apa ni, memang straight A punya student form 5, lepas tu dapat tawaran beasiswa untuk nak pergi overseas. And so memang, and for the first time that this private sector tu, dia nak hantar juga overseas. Tapi father dia kata, anak dia ni ada problem sikit lah dengan rebellious dia, dengan ni tantrum and so on so forth, macam orang ADHD sikit lah. So, dia dengar, tahu tentang kita orang. Anak dia ni, dia akan baca sendiri tau. Bila orang cakap hang ada penyakit ni, dia akan baca sendiri. Dia kata no, I'm not like that and so on so forth. So what happened is that father dia bawa anak dia mai jumpa dengan profe. Dia nak tengok, father dia kata I want to do genetic testing of you. I want to see who are this professor that want to work on me. So dia jumpa kami bincang semua. Lepas tu dia kata okay, you can take my blood and do the test. Kita buat. Then when we analyze, we give the whole thing ni, dia punya anak kata apa, now I know about myself. Why I am like this? My father is angry. Depan-depan father dia. Then the father dia kata macam you kata lah, no. And that boy now can control himself because why? There are certain things yang dia memang macam tu. Tantrum and so on so forth. Pihak kat dia lah. Dia suka panggil dia macam ni. Pihak kat dia. Because we know that. Dia bukan for ni. And bila dia tahu tu, dia kata, okay, how can I overcome if I have this thing? He for some exercise. We were saying that you do a bit of exercise, you are a smart student and so on. Then after that, he turned out to be a fantastic person. I see. Dia deficiency vitamin B saja. Kekurangan. And when Peter Batu tu dia punya presentation tu, father dia kata anak dia dekat yang elder tu doing pharmacy kat UK pun selalu macam collect apa ni ya, deficiency in vitamin B, top up dengan vitamin B lah. So pemakanan tadi dia kan ada nutrigenic. Kita kurang. I am not on, my kokorea is on folic acid, so I makan folic acid lah. Wow. To the extent kan, sometimes kita ingat, the problem tu besar, tapi rupanya it's a minor problem and you can actually correct it. Another story. This is a professor. I duk nampak dia kata, you ni rashes teruk sangat ni. Apa semua, you tak nak buat genetic testing. Kata, dia kata, why not bro? I've been on steroid for the last 30 over years. Steroid 30 over years, my bulu kening semua jatuh dan my husband pun dah macam ni shy away sekejap ni. Okay, so we did whole genome on her and we nampak, okay simple lah. So banyak lah dia punya ni, tapi yang kita nampak dia apa dia, dia sensitive to ni, apa tu, gluten. So kita abang prof. It sounds very simple, but it sounds very important to you because I know you like bread and so on and so forth. Yes, I love bread, but you have to, kalau boleh you off your bread lah, taking bread. Bro, mana boleh macam tu, dia sayur saya buat makan. Tapi that's, you have to do cold turkey lah. And after that, after three months, she came back. Dia kata dia cold turkey drop, gluten, kening nak balik, cantik semua balik. Memang dia plain, she off gluten totally. Simple dia glutennya. So she went for food. And after that, what she did after that, and no more steroid lah. This is fantastic. No more steroid. After that, what dia more happy duk tunjuk kat saya dengan protein. You see my skin apa semua. Oh, tak ada dah. So dia duk promote lah kat orang yang you need to do all this whole genome. So we have been doing some
whole genome and exome and so on, so on, some for some people dekat UiTM ni lah. And we have been telling that you have this, that this. You'll be surprised now, kan, many people you know, even in the Malaysian, the Southeast Asian sensitive to gluten, and that also cause inflammation, and that which we don't know. Maybe not only young, later age, then you will realize actually, and it has also been associated dengan apa ni, sawan. Gluten dengan sawan, ada association, yeah. Ada, dah study lah. Ada one of our lecturer found that dia bila dia off dia tu, dia ni kata dia terpuk, dia call prostate, no, I don't have that episode anymore. Epilepsy tu, dah quite a while already, tak ada. Because we did a gluten sensitivity test and found that there are the multiple copies of the genes of this gluten sensitive. Lepas tu kan Prof, I do read, ada satu, ada baca genetic testing ni, dia boleh tengok sama ada macam, contoh kan, macam kami kan buat untuk kids kan, kita buat untuk kids, kita boleh tolong parents, macam kita buat untuk baby, so kita boleh bagi tahu kat parents kan, actually dia, anak dia ni, kita boleh tahu dan dia actually akan allergic kepada apa, macam telur ke apa. So I think if we can tell parents, and not just that, macam sekarang eczema is really common dekat Malaysia ni, macam semua budak macam akan dapat eczema kan. I mean, adakah betul-betul dia disebabkan genetik ataupun faktor lain kan? So I think genetic will help parents a lot. Macam you cakap, once we know beforehand, kita actually can prevent. Betul. Betul tak? Saya untuk cucu saya semua saya buat. Untuk cucu saya semua saya buat. Daripada yang hari tu umur setahun saya buat dah. Lepas tu sampai yang elder. Lepas tu yang elder tu memang dia ada eczema sikit pasal mother dia pun eczema and so on so forth. Dia apa tu, dia cakap dia, and dia sensitive towards gluten juga, the triple three genes on that. Dia kata Amsyar kena kurangkan makan roti, dia kurangkan. And dia kata kurang satu lagi, Amsyar pakai krim ni lah sesuai untuk ni, bila keluar dia kurang, kalau tidak menggaru sepanjang masa. So Prof, I agree with you, kita buat dia kecil. Untunglah cucu atuk dia ada lab kan. Tak ada juga, kena atuk pun kena bayar macam orang lain juga pasal nak kena guna tu. Tapi tapi at least dia dapat at least ada atuk yang ni, it's a one off test once we know. Kan, and one off test macam kalau nak jadi kelainan pada genetik ke gene tu, kalau kita expose radiation teruk ke, chemical teruk-teruk tu baru jadi, otherwise it wouldn't change. So apa yang kita ada tu, dia macam satu kitab tau. Ini mungkin yang kata semua tentang kita dah tertulis di Luh Mahfuz. Luh Mahfuz. Mereka tertulis di Luh Mahfuz. Because dia keluar, Allah yang tentukan, dia macam tu. Tadi it's us to change that. Ya, ya, memang itulah, nak fahamkan ke orang, that is the antara kita punya cabaran lah dekat genomi pun, kita nak fahamkan parents yang sebenarnya that one time test tu, it would unlock everything lah sebenarnya. Yeah. Tak kata kita nak buat kerja Tuhan, tapi at least when we know some things, kita can help our parents and also our kids can prof. So macam ada satu part tu saya terbaca juga, and this one is really really interesting, macam mana application of genetic ni, it can really help especially parents yang ada eczema. Macam saya sendiri ada farmasi kan, sampai ada setengah parents tu dia sampai give up nak guna, nak try all the lotion lah segala bagai, tapi I just found out that sometimes genetic dia boleh keluarkan sampai dia boleh tahu you akan respond kepada ingredient yang mana, you know, and that is for me really really amazing, sebab you really can, boleh menjimatkan duit parents untuk try and error tu. Daripada try and error, dia boleh tahu terus dah yang mana satu skincare yang sesuai dengan anak dia. I mean, it's like mind blowing for me lah. Bukan setakat safe ni, tapi the trauma that anak tu yang lalui. Betul. The trauma. Kita yang parents ni, kita duk nampak ruang saja yang kita duk habis ni, yang ubat ni tak sesuai, ubat ni tak sesuai. And so on.
Okay, tapi dia trauma yang budak tu lalui itu kita tak dapat merasai. Depa lagi, you know, lagi bukannya senang. I tengok, ya Allah, Tuhan. Okay, no, tadi ya, macam you kata, kita bukan kita buat kerja Tuhan. Tetapi, kenapa yang mak-pak dia tu pergi ambil ubat? Nak orang kata nak bagi baik and so on so forth. Kenapa buat? Itu bukankah melawan kerja Tuhan juga lo? Yang ni kalau kita add a thing, a procedure, okay, to check whether anak saya ni sesuai ke tak ambil ubat ni. Sesuai ke tak makan ni untuk menghalang ataupun mengurangkan ni makan makanan sesuai. Okay, exercise yang sesuai. Cukup baik dah tu. Itu betul. Kita in fact apa ni, Tuhan bagi kita fikir untuk kita usaha. Setuju. Belajar. Ya. Yeah. Okay Prof, I think it's really memang satu topik yang sangat menarik lah kita bincangkan hari ni, and there's a lot of insight yang menarik daripada Prof untuk orang awam lah untuk hari ni basically. So actually kita ada soalan daripada daripada ni, sekejap ya, saya tengokkan sekejap. Actually genetic testing ni macam mana dia diperform Prof? Ni soalan orang awam, macam mana genetic testing ni diperform? Macam mana kita buat genetic testing? Okay. Dia ada a few, kita yang apa yang kita ambil daripada apa ni subjek ataupun apa ni orang yang nak buat genetic testing tu ialah DNA dia. DNA dia can be from the mouth, ya, kita ambil ni, ataupun darah. Darah kita ambil certain amount, 1 mil ke 2 mil, kita ambil darah dia, kita keluarkan DNA dia. Ataupun sekarang untuk budak kanak-kanak ni kita guna ni kan, yang genoma dia swab dalam ni kan, pemudah kan. Bakal swab. Anak cucu saya semua saya ambil bakal swab ni. So kita keluarkan dia punya DNA, kemudian kita proseslah DNA itu bersesuaian. Kalau kita buat whole genome ataupun exome, bergantunglah pasal apa ni, genoma pun ada dia punya approach, ataupun targeted genetic testing. Kalau targeted ni, dia satu-satu nak cari macam katalah apa ni, dia tu ada genetic defect dalam sensitif terhadap gluten sebenarnya, satu test saja. Betul tak? Tapi kalau kita buat whole genome atau exome tu, kita boleh tahu semua gene yang ada. Yang tu yang lebih baik, walaupun dia cost dia lebih mahal. So bila sampai kat mama, kita proses DNA tu mengikut ni, kemudian kita masukkan dalam mesin. Mesin tu akan membaca genetik apa ni, makeup of ni. Dia bacalah ATCG, susunan and so on so forth. Bila dah siap semua tu keluar, dia dalam berapa 8 GIP something like that, keluar data. Then dekat makma ni kita pun akan buat alignment dengan kita ada database kita yang kita build up. Okay, and this database adalah daripada database yang banyak orang duk letak dalam di US tu. Okay, dan bila kita tengok situ, dan kita tengok yang individu tadi, tengok susunan dia, ATCG dia, susunan gene dia macam mana, dan gene tu akan kita bandingkan dalam database yang dah kita siapkan tu. Dari situ kita keluarkan lakukan. Itu secara orang kata ringkas dia, secara umumnya lah. Dan bila laporan tu dia akan Saya rasa yang diorang nak tahu ni macam mana, sebab nama dia bunyi macam advance sangat tau. Tapi sebenarnya sama ada, actually simple je nak buat test tu, sama ada kita guna buccal swab ataupun ambil darah. Ambil darah pun bukan banyak kan Prof? Dalam tanil. Tanil tu, so atau belas tu. Tapi dari segi accuracy, mana yang lebih acute, lebih accurate dan lebih reliable Prof? Darah ataupun buccal swab? Ini both okay. Both okay. As long as kita nak tu DNA ya. DNA dia. Okay, kalau dari buccal swab takut tak dapat banyak. Ataupun ada dia bercampur dengan DNA apa ni, dia kacang apa semua kan. Sebab tu kita kena bersihkan mulut semua dulu dan kita keluarkan sebaik mungkin lah. Sebab tu sini ada beberapa minit, sini beberapa minit. Kalau darah tu memang ambil sekali,
then memang dia tak bercampur dah. Tapi orang yang suka, especially kanak-kanak nak ambil darah ni bukannya senang. You know? Betul. Susah. Lepas tu pakai swab. Itu dah mudah dah. Cukup cantik dah pakai swab ni. Ha? Tapi itulah ambil sini berapa minit, 3 minit ke lebih minit ni dan kita masukkan dalam solusi yang you sedia. Itu senang saja. Dan proses yang lain tu dah masuk ke makmal. Ya. Yeah. I see. Okay Prof, ada soalan kedua yang ini general lah. Prof secara ringkas boleh tak dia nak tanya apa beza geneticist dengan genetic counselor? Ada beza ke Prof? Geneticist dengan genetic counselor. Genetic counselor. Yeah. Ha. Okay, geneticist ni orang yang duk buat kerja tu lah. Dia memang belajar, kalau dia belajar ni katalah dia belajar bidang genetik sebagai contoh. Bidang genetik. Katalah BSc genetik, mungkin dia pergi sambung belajar and so forth, tapi dia boleh pergi kerja dekat mak-mak-mamal yang berkaitan atau di mak-mak kesihatan ke, dia pergi dekat Mardi ke, botanist yang tengok tentang ni. Genetic counselor juga adalah can be a person yang biological background, okay? Tetapi selalunya dia dah peringkat dia pergi buat postgraduate diploma ataupun masters. Iaitu dia akan macam mana kita nak counseling orang. Bila kata dapat penyakit, you ni ada penyakit ni. Jadi dia orang tu bila dengar, bila dunia aku akan dapat cancer. Aku akan dapat cancer. Ni padahal tak dapat lagi, aku akan dapat cancer. Dia dah macam dah blur dah. Yang dia tu kadang-kadang saya, jadi counselor punya kerja ialah untuk nak counsel dia, untuk nak bagi dia tenang. Okey, kalau you gene you ada yang ni homozygous, ha? Yang ni kuat gene, ha? Dua-dua tu ada menyebab penyakit ni, kaunselor ni pun menasihat lah, boleh dihalang. Okey, yang ni boleh dihalang sekiranya bawa makanan yang sesuai, cara hidup yang bersesuaian. Okey, kalaupun katalah you terasa sikit di sini, you terus pergi check. Because why? Bila pergi check tu mungkin stage 1. So ada ubat untuk mengurang sakit ataupun membaiki terus penyakit. Okay. Rather than you tak tahu langsung, tengok-tengok stage 4. Sebagai contoh. Banyakkanlah ni yang sedang-sedang stage 4 dah. So bila stage 4, you bagi kemoterapi ke radioterapi tu dah ni lah. So itu perbezaan dia. Dan kita sendiri yang terlibat, saya walaupun saya tak belajar ni, saya am a medical microbiologist, tapi dah banyak kali kita kerja ni, I am a genetic counselor. Contoh, you yourself, you know about things, you have been doing that, to a certain extent kita boleh counsel orang. Tapi di Malaysia ni belum belum ada lagi genetik yang pergi belajar tentang benda tu. Tapi ya, apa yang genetic counselor buat tu lebih kurang macam kita duk buat sekarang, duk counsel ni, cerita tentang what is apa ni genetic testing and so forth, dan macam mana kita nak overcome kita punya mental, kita kesediaan kita dengan apa ni result kita ada ni. Bagi kita mungkin you ada ni rasa macam habislah aku, you intelligence ni, gene you tak dan, tapi tak semestinya you are not good. You can be good in another way. Genetic counselor kena bagi counseling towards that lah. Itu saja beza dia. Okay. Thank you so much Prof. Macam di Genomi pun kita tengah nak train lah. Kita pun nak train beberapa genetic counselor yang actually mempunyai specialties di dalam beberapa bidang lain. Macam dalam nutrition, dalam psikologi. So kita nak memang dia psikologis, tapi dia spesifik. Maksudnya dia sangat, dia tahu pasal dia boleh relatekan genetik dengan psikologi part. So kita tengah kita moving towards that lah, and our focus, as I said beberapa kali tadi, kita memfokuskan kepada kid. As you said, lagi awal kita tahu tentang, lagi awal kita ada buat genetic testing ni, it's much better, betul tak Prof? Sebab kita boleh help macam banyak benda yang kita boleh ni lah, kita boleh manipulate sebenarnya kalau kita tahu daripada awal, sebab sebelum kita terdedah dengan macam-macam kan. So thank you Prof for your time. Prevention is better than cure. Always. Always.
Yeah. Alright, Prof. Thank you so much for your time. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. So saya rasa cukup hari ini. Satu jam dah kita bersiaran, Prof. Tekak pun dah kering dah. So kita pass back kepada saya. Thank you so much. Okay, bye. Bye. So leave studio. Terima kasih. Baiklah. Sekian saja episod Genomics Virtual Discussion. Thank you for listening and also thank you for Prof. Zaki for sharing some insights. Mudah-mudahan penonton di rumah dapat belajar sesuatu daripada perkongsian tadi. So before we go, pada sesiapa yang dah pun kongsikan email pada kita tadi, korang akan dapat satu promo code untuk buy one free one GenoKit NutriHealth yang berharga RM2299. So tawaran ni adalah khas untuk followers kita di FB dan juga Instagram saja. So dan dia terhad pada 25 orang saja. So kalau you guys nak rebutkan peluang ni lagi, sila follow kita first dekat FB dan juga Instagram and then DM email address supaya kita boleh hantar promo code untuk dapatkan tempahan buy one free one. So sertai lagi kami pada minggu depan untuk kita teruskan perjalanan ke arah demi menyelahkan potensi genetik ataupun genetic potential. Okay, sekian saja. Take care.